Timbalan Rektor bahagian Penyelidikan dan Jaringan Industri uh, Untuk memulakan uh, uh, sesi beliau Winning a Sumitomo Foundation Grant Dengan segala hormatnya uh, saya menjemput Dr. Nohayati untuk mulakan Hopefully Dr. Hayati okey kan line kat sana Doktor Okey insyaAllah Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, terima kasih kepada Dr. Muhammad Syukri Abdullah sebagai moderator pada hari ini. Uh, hari ini perkongsian sahaja, sharing session sahaja untuk uh, projek Sumitomo Foundation yang uh, kami perolehi pada tahun lepas. Uh, mungkin memberi sedikit info, input kepada rakan-rakan yang lain untuk memohonlah hari uh, untuk tahun ini. Eh. Sekejap bagi saya share slide. Nampak eh, slide saya. Okay, baik. So, seperti yang saya sebut tadi, uh, ni hanyalah uh, sharing session. Tidaklah bermaksud saya yang paling hebat uh, yang dalam, dalam Sumitomo. Tidak, just sharing session untuk membantu rakan-rakan yang lain uh, untuk mendapatkan uh, grant Sumitomo Foundation. So, untuk makluman semua, grant Sumitomo Foundation ni adalah grant yang diberikan oleh... Uh, syarikat antarabangsa dinamakan sebagai Sumitomo Di Jepun ya eh, di Jepun okey dan uh, of course benda pertama uh, untuk makluman semua benda pertama yang kita kena tengok adalah melihat kepada prosedur prosedur untuk apply grant Sumitomo itu sendiri eh, sebab kita kena faham kita kena kaji uh, setiap apa yang telah diputuskan di dalam grant-grant tersebut ya yeah, grant tersebut dan apa yang perlu dibuat lah so saya letakkan di sini link untuk Sumitomo punya application nanti saya share dengan semua rakan-rakan yang lain so inilah linknya so boleh klik dekat sini dan adalah page ini adalah page-page yang ini keluar so dalam link ini pada mereka yang tidak uh, belum lagi memohon ataupun ingin memohon boleh tengok pada setiap satu dan hari ini kita akan bedah setiap satu dan uh, saya akan uh, akan explain lah setiap satu tu bagaimana untuk melihat. Okay, so application page nya ialah di link yang ini, and then dia pun ada letakkan uh, application guide, uh, procedure instruction for application, application form dalam bentuk word dan juga PDF, FAQ dan sebagainya. Dan dalam uh, website ini juga ada diletakkan projek-projek yang telah pun berjaya awarded dari tahun 2015 sehinggalah 2022. Jadi untuk uh, untuk kita melihat apa jenis tajuk tajuk yang boleh dipropos, mungkin boleh lihat juga kepada setiap projek yang telah pun uh, berjaya setiap uh, pada setiap tahun lah. Dan untuk makluman uh, kalau tengok pada setiap tahun tu ada je wakil daripada Malaysia yang dapat Alhamdulillah. Uh, tapi tak ramailah compare kepada negara-negara yang lain okay so kita mulakan dengan guideline dulu ya yeah. so Sumitomo Foundation punya grant ni telah pun bermula pada bulan lepas application ni telah bermula pada 1 September yang lepas sehingga 30 Oktober 2023 so hari ini ialah 18 Oktober so kita ada masa dalam 12 harilah pada mereka yang ingin memohon ada tempoh masa 12 hari lagi untuk refine proposal dan menghantar melalui website yang telah diberikan dan grant yang diberikan adalah selama 1 tahun dan boleh di-extend kepada 2 tahun maksimum. Untuk makluman, saya dan juga tim dapat grant tersebut dan kami extend. Kami berjaya extend tempoh grant sebab kami dapat grant tu tiba-tiba lepas grant tu PKP. Waktu dapat tu PKP dan menyebabkan ada constraint untuk kami ke Jepun waktu itu dan kita terpaksa extendkan grant tersebut lagi setahun. Jadi in total we got two years lah untuk completekan grant tersebut ya. Yeah. And total grant budget kalau di, uh, ditunjukkan di dalam website tersebut lima puluh juta yen. Lima puluh juta yen untuk tujuh puluh projek. Dia akan award hanya tujuh puluh. Tapi kalau tengok rekod-rekod yang sebelum-sebelum ini ada yang tujuh puluh ada enam puluh lebih uh, rewarded projek dan sebagainya lah. So average project awarded dalam tujuh puluh projek total grant yang diperuntukkan lima puluh juta yen. Jadi kalau kita divide lah 50 juta yen ni kepada 70 projek, per average satu projek tu dalam 714,285 yen. Convertkan kepada ringgit almost dalam 22,000 macam tu lah mengikut kepada exchange rate lah. Yang ni saya tengok ni dalam tiga bulan yang lepas punya exchange rate dalam range ini ya, eh, 22772. Hari ni mungkin berbeza lah rate ni. Ya. Eh. Mungkin aa, kalau sekarang ni doktor dia dalam RM19,000. 19000 ataupun RM20,000. Ah, uh, sembilan -huh. ke dua puluh ribu. Ah, kalau mm. tengok kan, so makin lama makin rendah gitu dan, dan duit kan, exchange rate tu. Uh. Tapi range itulah, range itulah ya. Eh. So ambil dalam nineteen to twenty five thousand ringgit Malaysia per project. Okay. Dan uh, segala guideline boleh refer kepada link yang saya beri tadi ya, Dan perlu ada letter of recommendation uh, Kalau di UITM letter of recommendation ni kita boleh dapat daripada RMC RMC ni bukan RMU di PJI Melaka tau RMC ni ialah Research Management Centre uh, Kena email sepatah lah kepada pengarah RMC Prof Azura di Shah Alam Email sepatah kepada beliau mengatakan uh, anda dan juga tim berminat untuk apply geran sumitomo, pada tajuk sekian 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 aa, dan aa, dan tajuknya apa bagilah proposalnya pada pihak RMC nanti mereka akan keluarkan surat recommendation letter. Okay, and then aa, researcher yang telah pun mendapat geran pada cycle yang sebelum sebelum ini kena siapkan geran tersebut macam saya dan tim kami tak boleh apply lah, aa, Siapa yang dalam dalam aa, dalam webex ini yang pernah menerima dan masih Setiap, tak siapkan lagi tak tutup lagi grant tersebut tidak boleh uh, apply so mereka kena tunggu sampailah projek tamat dan tidak ada age limit ha, tidak ada age limit dan tidak semestinya perlu cooperate dengan japan universities tak semestinya tak semestinya sebab ni sumitomo kita kena pergi Jepun ada projek-projek yang saya nampak dia pergi Bangladesh, dia buat projek di Bangladesh Tapi dia ambil best practice, bawa ke Malaysia dan dia explain atau ditunjukkan ke uh, Subitomo Foundation yeah. So tak semestinya corporate dengan Japan's Universities ataupun Japan's Research Institute Dan uh, tidak ada limit for number of grant members uh, Boleh 5 orang, boleh 10 orang, boleh inter-universities, inter, uh, tak, tak ada masalah And boleh apply sebagai individu atau group. Individu maksudnya kita apply seorang-seorang. Uh, apply seorang-seorang kan. Ataupun kita boleh juga apply sebagai group. Maksudnya satu pasukan researcher lah. Dan um, boleh submit multiple application. Maksudnya kalau contohlah uh, ada yang nak apply dua projek. Dua projek tu boleh apply dua-dua tapi kena guna different email address. Uh, so satu projek mungkin guna pakai email A satu lagi projek guna pakai email B, sebegitu. Sebab nanti dia punya tag number tu pun akan relate kepada that email address. Yeah. And then uh, application perlu dalam bahasa Inggeris bahasa, ataupun bahasa Jepun macam kami punya proposal sebelum ini kami tulis purely in English dan uh, boleh juga visit foreign countries selain daripada Jepun dan tidak semestinya write a paper or publish the research result. Ini saya dapat daripada mana? Ini dapat daripada FAQ untuk tahun ini. Untuk tahun ini punya FAQ dalam website yang saya tunjukkan tadi. Memang ada ditulis itu tidak semestinya perlu write a paper, publish research result. Boleh jadi hanya menghantar laporan. Boleh jadi hanya menghantar laporan. Tak semestinya publish. Tapi apa yang kita tulis tu kita kena report lah balik dalam untuk laporan, tapi alang-alang dah dapat grant alang-alang tu saya rasa majority di sini lah researcher alang-alang why not terus publish at least satu paper, okay? and main output required untuk tahun ini uh, sebab every year uh, ada perubahan kepada guideline setiap tahun, so bila melihat kepada guideline tahun ini uh, yang paling penting yang compulsory adalah satu report yang dah complete uh, the whole project tu bagilah satu pelaporan ada format pelaporannya dan yang kedua financial report. Ha, setiap sen yang dibelanjakan perlu direportkan. Ha, belanja ke mana dan sebagainya mengikut pada good yang telah dipersetujui ha, dan kedua-dua ini perlu disubmit dalam tempoh tiga bulan selepas tamat research. Ha, kan. Jadi dua sahaja yang wajib kalau macam siapa yang biasa buat grant FRGS, grant KPT yang wajibnya contohnya apa? Uh, graduatekan pelajar master atau PhD. Wajibnya publish paper dalam Scopus ataupun WoS. Itu wajib kan. Tapi untuk grant Sumitomo ni yang wajibnya hanyalah report dan juga financial report. Tapi boleh add in sebagai contoh paper nak publish dalam era ataupun scopus ataupun was padang alang-alang macam saya sebut alang-alang dah dapat grant tu why not publish dalam mana-mana macam dah okey uh, apa sahaja paper ataupun publication yang telah uh, ataupun akan dipublish perlu acknowledge kepada Sumitomo Foundation right okey so kalau tengok kepada success rate ya yeah, success rate dari 2013 sehingga 2022 kalau tengokkan application tu makin lama makin bertambah macam last year 600 application dan yang diberi uh, yang di award tu hanya 68. So kalau ikut success rate je only 11.33%. So kalau tengok 3 tahun ke belakang ni dalam 11 ke 13% success rate. Tapi jangan takut kalau kita tak try, tak cuba, success rate zero lah. Tapi kalau kita cuba tu probability untuk dapat 50%. Sama ada fail ataupun success. So try sahajalah Manalah tahu ada rezeki di mana-mana Di kalangan yang hadir pada hari ini InsyaAllah Okay Jadi bila kita nak apply grant Kita kena tahu cara nak tulis grant tu Kita nak apply grant Kita kena tahu apa yang Sumitomo Foundation tu nak Apa contoh-contoh projek yang mereka dah successfully awarded Okay so inilah contoh Contoh topik based on success project dan saya boleh definekan uh, topik itu kepada beberapa grup tema-tema dia. Uh, so ada topik yang berdasarkan kepada Japanese terms ataupun Japanese influence. Ada ada topik yang yang berjaya ni dia guna pakai terma-terma Jepun contoh Chokubai, Japanese anime dan sebagainya. Ada topik yang sukses dia compare Jepun dengan negara lain compare Jepun dengan negara lain. Nanti kita tengok sesuatu. Ada topik yang berdasarkan kepada lesson learn daripada Jepun. Maksudnya Jepun tu hebat sesuatu, kita pun tak berapa hebat tang tu. Kita nak belajar macam mana Jepun buat yang itu. Nah itu yang ini uh, ini ialah topik yang kami dapat. Kami punya apa? Saya dan juga tim punya topik ialah berdasarkan kepada lesson learn. Apa yang kami boleh belajar uh, terhadap penjagaan orang tua. Topik yang kami buat tu ialah berdasarkan kepada penjagaan orang tua di Jepun versus di Malaysia. Ya, yeah. so suara so ada tiga lah kalau kalau kita boleh dividekan terma-terma ataupun tim bukan terma tema-tema. Kalau boleh dividekan tema-tema topik tu boleh divide kepada tiga. Satu ialah ada projek yang menggunakan pakai Japanese influence. So kalau kita tengok kat sini contoh eh. Contoh daripada Indonesia tahun lepas mereka dapat tajuk Promoting sunaguru, uh, so dia belajar sesuatu daripada term sunaguru tu. How to promote sunaguru to build a culture of safety in school. Lesson learned from the Japan earthquake to strengthen a disaster resilient community for sustainable development in Thailand. Uh, dia ada dua ni. Satu dia nak belajar macam mana Jepun dia adapt the culture of sunaguru di kalangan pelajar-pelajar uh, sekolah dia untuk especially on the safety part kerana mereka ni memang banyak earthquake dan mereka belajar macam mana nak bawa ni ke Thailand untuk develop or strengthen a disaster resilient community okay, contoh lain uh, nombor tiga daripada UM uh, ada satu daripada Malaysia tahun lepas daripada Universiti Malaya dapat tajuk Alternative Food Network Implementation of Chocobye uh, dia belajar apa itu chokubai di Jepun dan how implement this chokubai di Malaysia melalui Alternative Food Network. Okay. Contoh lain, uh, siapa yang dah pernah dengar, uh, saya rasa ramai pernah dengar pasal Japanese anime, Filipin. Ada satu projek dari Filipin uh, melihat kepada persepsi. Persepsi of Japanese anime among Filipino Gen Z youth. Uh, tengok persepsi pun boleh dapat boleh dapat uh, apa Sumitomo kan. Ya. Yeah dan contoh lain uh, mana lagi sebagai contoh Indonesia ya yeah. so, kalau tengok kat sini uh, exploring machizukuru on successful disaster risk reduction management in japan lesson learned of participatory community Resilient building in thailand so kalau tengok pada tajuk-tajuk yang yang saya dah ting, uh, dah uh, orang kata kaji lah kan ni uh, banyaknya melihat kepada terma-terma di Jepun tu sendiri. Term-term Japanese term yang digunakan pakai di Jepun dan bagaimana term tu, tu boleh digunakan pakai uh, di negara yang kita nak kaji. Okay. Alright. So itulah satu tema. Yeah. Next thing be uh, comparing Japan with other countries. Uh, contoh kat sini kalau kita tengok uh, Indonesia, banyak Indonesia dapat. Yeah. banyak Indonesia dapat. Uh, Indonesia tahun lepas mereka dapat study about relation between Japanese women writer and Indonesia women group uh, Dia nak correlation je, nak nak kaitkan Antara Japanese women writer dengan Indonesian women group Dia uh, compare yeah. Comparison of policies for handling outbreaks uh, sebab sekarang ada banyak outbreak Especially on the FMD Macam mana dia compare policy FMD di Jepun dan Indonesia kan uh, 2022 last year contoh lain uh, UM juga ada dapat tahun lepas comparative study of traditional machiya in kyoto dia uh, compare uh, traditional machiya di kyoto versus traditional townhouse di melaka uh, kan nak tengok townhouse di melaka versus mungkin townhouse di tokyo kyoto tapi dinamakan sebagai traditional machiya mungkin culture dia dan sebagainya compare the study okey Contoh lain, uh, Bangladesh 2022. The relationship between social capital, social norms and university students' reluctance to receive a second dose of the COVID-19 vaccination in Japan and Bangladesh. Uh, dia tengok um, kaitan kepada student reluctance. Mereka yang tak nak ambil second dose tapi di-compare antara Jepun dan juga Bangladesh. Again, the second tip. Um, topik boleh jadi on comparison. Tak ada masalah. Yeah. And the third one, the third theme would be on the lesson learned. Uh, sebagai contoh di sini, kalau kita tengok uh, Malaysia dari UKM ada dapat satu projek tahun lepas investigating social scientific knowledge and environmental citizenship in nature-based instruction in Japan school a lesson for Malaysia. Uh, kan, so kita belajar sesuatu yang telah pun diadapt atau diguna pakai di Jepun dan bagaimana kita nak bawa that uh, apa benda tu masuk dalam Malaysia sebagai contoh. Contoh lain dari Malaysia Daripada USM tahun 2021 mereka dapat revisiting airport privatization and productivity in Japan. Uh, so dia tengok macam mana uh, privatization of airport di Jepun dan lesson kepada emerging countries. So bila kata emerging countries, meaning ada banyak lesson lah. Bukan setakat dari Malaysia, mungkin ada banyak-banyak negara yang lain. Okay. Dan UITM, dua tahun yang lepas, ada juga dapat uh, awareness and the use of Furia Kipu concept to enable elderly people in Malaysia to live independently and meaningfully lesson from Japan. Japan yeah, again. Okay. So banyaklah kepada Japanese punya pembelajaran. Yeah. Uh, so kalau tengok pada tajuk-tajuk pada mereka yang dah pernah tengok pada tajuk tahun lepas Atau tahun dua tahun yang lepas Dia ada tema spesifik tau Macam dua tahun lepas yang masa kami dapat ni dia banyak kepada uh, orang tua Kebetulan tajuk yang kami buat tu pasal orang tua Jadi dapat Alhamdulillah rezeki kan uh, Tapi tahun lepas kalau tengok dia banyak kepada education Tahun lepas punya tema-tema tajuk banyak kepada education Uh, yeah. So kita pun kena tahu apa yang Jepun tengah into sekarang Apa yang Jepun tengah into sekarang So that, in, that uh, apa? Perspektif boleh dijadikan Dalam uh, Kita punya tajuk untuk Propose ke Sumitomo Penyekuran Alright, so where to find The issue? Of course kita boleh find Issue dalam jurnal biasalah so, sel Selaku academician kan Kita boleh tengok dekat jurnal, kita boleh tengok Dekat news dan sebagainya Tapi Uh, mungkin juga salah satu alternatif kita juga boleh tengok kepada Jepun punya isu juga. Uh, Jepun punya isu yang mereka mereka memang disclose dalam internet. Uh, so boleh tengok dekat this link japan.go.jp uh, global issues. Uh, ini memang uh, mereka publish dalam dia website the global issues yang mereka tengah capture sekarang di Jepun ada enam perkara and carbon neutrality infectious disease control environment resilient infrastructure and communities health and welfare dan juga empowering individuals and communities jadi mungkin boleh go kalau contoh uh, kami punya apa interest on sebagai contoh orang tua tadi tu so mungkin boleh go into deep on health and welfare klik dekat sini dan tengok apa isu-isu yang mereka tengah actively engage apa isu-isu yang mereka sedang actively engage on uh, orang tua sebagai contoh. Empowering orang tua sebagai contoh. Go for this lah kan. Uh, so boleh tengoklah. Tengok pada tema-tema tajuk masing-masing dan go towards deep uh, dan faham uh, keadaan ekonomi di Jepun dan apa kekuatan mereka yang kita mungkin boleh belajar dan bawa masuk ke Malaysia. Okay. So dari segi budget, um, dia sama-samalah siapa yang pernah apply grant-grant KPT dalam grant KPT, FRGS, PRGS, uh, LRGS dan sebagainya. Ada vote kan, ada vote RM11,000, vote RM21,000, vote RM29,000 dan sebagainya. Samalah juga macam Sumitomo Foundation ni. Cuma dia tak dinamakan sebagai vote, dinamakan expenses budget tu by categories. By categories. Uh, ada perbelanjaan yang dibenarkan untuk transport transport ni termasuklah domestic, overseas travelling, flight ticket, taxi, grab agent dan sebagainya. Expenses for accommodation maksudnya penginapan. Penginapan boleh jadi domestic punya penginapan kalau nak buat data collection dalam Malaysia ataupun nak buat data collection di luar negara kan perlukan penginapan. So letaklah dekat sini how much expenses dia. Alright. Uh, kesilapan tim kami semasa kami apply, kami tidak masukkan expenses for communication and transportation. Ini kesilapan yang pertama yang saya ceritakan. Mungkin rakan-rakan yang lain di sini jangan ulanglah kesilapan itu. Sebab disebabkan oleh kesilapan itu banyak duit sendiri yang kena dikeluarkan. <laughs> uh, sebagai contoh expenses for communication and transportation kami tak expect pihak Jepun ni uh, memohon uh, segala dokumen hard copy dihantar direct kepada Jepun. Jadi courier service sangat penting untuk dimasukkan. Pada mereka yang dah ada, dah sedang buat, jangan lupa letakkan courier service dalam expenses for communication and transportation. Minimum empat kali. Untuk makluman, projek kami belum habis. Projek kami akan habis pada bulan tiga tahun depan. Projek Sumitomo ni. Bulan tiga tahun depan. Jadi sepanjang setahun lebih punya projek yang kami dah jalan ni, dah tiga kali. Dah tiga kali saya sendiri pergi kuriakan dokumen-dokumen yang diperlukan oleh pihak Sumitomo ke Jepun. So sekali kuria tu dalam RM150. Dari Melaka ke Jepun lah. So RM150 times 4 dalam RM600. Ha, kan? Jadi biarlah letaklah kat sini minimum 4 times sebab aa, kita expect nanti hujung sekali mereka akan mohon laporan akhir pun akan dihantar secara hard copy ke negara Jepun itu sendiri ke, ke Sumitomo lah ok, and then uh, dibenarkan juga rental or procurement of goods, uh, ini pada mereka yang memerlukan software, data nak buku material consumable dan sebagainya boleh memohon bajet ini, tapi tidak dibenarkan untuk pembelian PC, server, printer, kamera atau equipment-equipment yang lain, okay RA pun dibenarkan research assistant dibenarkan Uh, untuk makluman masa mula-mula kami mohon kami mohon mula-mula memang kita mohon untuk ada RE memang kami letak kat situ research assistant for 6 months mohon and then uh, bila bila dapat tahu uh, approve sonoklah kan sekejap approve rondok kejap tapi bila tengok bajet approve tak semua bukan keseluruhan bajet itu approve So, bila bukan keseluruhan bajet tu approve, mereka akan mohon untuk kita revise bajet semula. So, adalah beberapa perkara yang kami terpaksa cut sebab ada benda yang lebih priority. So, RA yang itu kita terpaksa cutkan. Research Assistant ni kita terpaksa cutkan lah. Tapi untuk for Start ni bolehlah letak Research Assistant tu dulu ya. So, Research Assistant ni sangat penting bukan hanya untuk kita, uh, bantu kita untuk Buat research tapi juga pada mereka Yang nak ke Jepun nanti untuk buat data Collection, orang Jepun tu Majority of them tak pandai Cakap bahasa Inggeris uh, Dia pandai tapi uh, Mungkin ambil masa So memang memerlukan translator Ataupun interpreter yeah, Untuk jika Berminat ataupun ada plan untuk Travel ke Jepun lah, so kena bawa Ataupun kena hire somebody di sana di sana ada ramai rakyat Malaysia di Jepun so boleh hire lah pelajar-pelajar Malaysia ke sesiapa di, uh, di Jepun yang memang daripada Malaysia untuk menjadi translator semasa berada di sana yeah. so ni part of the RA punya budget lah Okay. next expenses for printing and publishing uh, ni kita akan expect kena print report uh, report ni walaupun lah Jepun tu kita macam high tech kan uh, tapi mereka masih Uh, menerima masih memerlukan dokumen hard copy. Report tu masih kena hard copy ya. Eh? Jadi segala report-report nanti segala evidence kena print semua tu. Uh, so itu semua kena di uh, print. So adalah printing and publishing punya expenses. Okay, And then uh, expenses for meetings and others. Ni contoh kalau nak buat FGD, focus group discussion dalam Malaysia ataupun nak buat a uh, Contohnya FGD lah kan kalau kita buat meeting dekat hotel ke apa kita kumpulkan ramai-ramai punya team buat FGD dan sebagainya itu mungkin memerlukan uh, expert punya kos kan kos-kos yang melibatkan meeting ya uh, expert invite expert dan sebagainya tapi yang ni dibenarkan tidak termasuk food and beverages meaning uh, dia bodilah kalau kita nak um, apa spend spend untuk Um, FGD punya di hotel Whatever tapi tak boleh langsung Dalam invoice itu Ataupun riset itu diletakkan food and beverages Included tak boleh ya, Dia kena exclude Alright so saya teruskan ke Presentation of the Example of the proposal uh, Proposal yang kami Dah pun buat Sekejap ya eh. So yang ini adalah uh, application guide lah. Eh, application guide ni boleh tengoklah dekat website yang saya tunjuk tadi yang saya dok cerita tadi tu semua kat sini. dah, dah, dah dia explain dan uh, prosedur ni sekejap lagi. Uh, ini adalah contoh proposal. Contoh proposal yang uh, saya dan juga team telah pun buat. Uh, yeah. So ni inilah proposalnya. So of course proposal tu bermula dengan biodata diri lah, biodata diri tu siapa kita dan sebagainya sorry ok uh, ni ni biasalah dan letak-letak lah geran apa yang kita dah dapat and then uh, dia akan tanya dekat sini in case of the application sorry dia akan tanya uh, ada tak geran-geran lain uh, ada tak geran-geran lain yang kita dah apply atau plan to apply dan tajuk tu hampir sama dengan tajuk Sumitomo tu ada ke tidak, kalau ada letaklah kat situ so macam ni kami waktu tu ada ada, so kita letaklah kat sini daripada GS alright, and then of course dia akan tanya field of research, special research field ini hanya untuk ketua hanya untuk ketua project sahaja ketua project yang kena isi benda ni, apa research field dia dan major academic achievement of applicant yang ini pun semua hanya merujuk kepada ketua projek so ketua projek itu sendiri kena orang yang very strong dalam publication kalau boleh biar ada banyak lah dan contoh kalau uh, kalau lah contohnya uh, tajuk tersebut ialah berkaitan dengan aging macam kami buat uh, hari tu berkaitan dengan aging jadi letakkanlah tajuk-tajuk artikel yang dah publish dalam aging population juga sebagai contoh ada mereka yang buat pasal uh, subject matter A. Pastikan ada subject matter A punya tajuk yang dah dipublish, letakkanlah di situ. Yeah. Uh, letakkan dan dia akan minta detikkan mana-mana uh, tajuk yang very relevant, very connected dengan research project. Pastikan ada. Uh, pastikan ada yang dah dipublish yang very connected dengan research project. Macam saya sebut tadi uh, my tajuk waktu tu our tajuk ialah on ageing population. So adalah aging population, aging population, how does public debt affect economic growth ni. Uh, yang ni tak ada aging sebab ada ada related dengan public debt juga waktu yang kami buat tu. Okay. Next, uh, dia akan minta collaborators. So co collaborators ni siapa? Collaborators ni ialah kita punya team members lah. Uh, team members kita ni siapa? So team members can be orang dalam dalam universiti. Ataupun inter-university Ataupun industry Ataupun government agency Ataupun sesiapa sahaja Sama lah macam FRGS uh, Yang biasa buat kan uh, Adalah kolaborator-kolaborator Macam saya uh, punya team hari tu Semua datang daripada UITM Melaka uh, Semua datang daripada UITM Cawangan Melaka So, kolaborator tu semua Kami empat orang plus saya sendiri Semua datang daripada same university Dan Dan mereka akan memohon, akan tanya major role dalam projek tu ha, Role dalam projek tu sebagai apa Sebagai apa Janganlah dia tak semua sama ha, Jangan dia tak semua sama, jadi role tu bahagi-bahagikan Bahagi-bahagikan role masing-masing sebagai contoh uh, Di sini uh, Dr Khairul Nisa akan buat FGD di Malaysia Satu jurnal dan satu buku uh, Ini ialah asal, ini ialah proposal asal sebelum ditambah baik untuk makluman selepas ditambah baik sebab bajet yang kami dapat tu tak banyak so kita cut kita buang buku. Kita buang buku tu kita hanya letakkan dua jenis artikel ya. Yeah. So yang di Dr. Tanunisa buat di Malaysia, Dr. Shukri buat di Jepun, Dr. Zulkifli buat di Jepun dan Puan Nur Ashikin ni buat di Malaysia. Again, kesilapan kami juga waktu tu kenapa bajet kami contoh kita dah, kita apply banyak ni tapi yang dapat approve tu sikit. Apply taklah sikit mana cut, cut, uh, dekat dekat banyak jugaklah dekat lima ke tujuh ribu dekat lima ke tujuh ribu ringgit Malaysia yang dekat kenapa dekat sebanyak itu sebab bila melihat kepada collaborators punya role hanya dua orang sahaja yang akan ke Jepun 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 yang lagi dua di Malaysia, di Malaysia that's why dia cut dia punya bajet uh, sebab dia hanya merujuk kepada dia agak hanya tiga orang yang akan ke Jepun. Uh, saya, Dr. Syukri dan juga Dr. Zul. Uh, sebab tu yang yang bajet akhir tu dia cut kepada uh, minus five to seven thousand saya berpura macam tu kan. Ya? Alright. Uh, so itulah dia and then concept of research project um, So dalam konsep of research project ni kita kena ceritalah kita nak buat apa. Nak buat uh, projek tu pasal apa. So apa motivation leading to this research project. Apa significant kepada of this research project. Dan apa comparison between research ini dengan research-research uh, yang lain. So pastikan tiga-tiga elemen ini ada. Pastikan tiga-tiga elemen ini ada. So sebagai contoh. Ini sebagai contoh saja. Uh, tajuk yang kami buat waktu itu adalah uh, Understanding How Japan with Super Age Society Sustain the Wellbeing of its Aging Population. Uh, bagaimana Jepun yang satu per empat populasinya penuh dengan orang tua, memastikan kebajikan orang tua tersebut terjaga dengan baiknya. Uh, itu, itu ceritanya, ya. dan kita nak melihat kita nak tengok lesson itu dari Jepun. lesson for Malaysia dan future outlook for endowment. Uh, future outlook for endowment kita dia ialah uh, apa namanya? Uh, kami ada sebelum itu ada buat beberapa siri, ada buat beberapa siri interview bersama jabatan kebajikan masyarakat untuk melihat sendiri well-being untuk orang tua-tua di Malaysia yang duduk dekat JKM punya facility dan kita melihat kepada well-being dia tidaklah se uh, apa tidaklah bukan tak bagus tak dia bagus cuma well-being tu kurang terjaga compare kepada yang di Jepun uh, antara constraint utamanya di Malaysia bila kita tanya ialah cost funding funding tak tak banyak tapi kita nampak ada peluang endowment ada peluang wakaf yang sangat besar yang kita boleh guna pakai uh, peluang wakaf tersebut untuk diguna pakai bagi membantu masalah kita yang akan menjadi aging society. Uh, so itu yang kita nak belajar macam mana Jepun pastikan well-being of aging population mereka itu terjaga dan bagaimana kita boleh guna pakai konsep endowment atau dalam kalau ikut Malaysia apa Islam punya ni endowment ni boleh jadi besar lah crowdfunding endowment or dalam perspektif Islam macam wakaf boleh digunakan pakai untuk bantu sustain the well-being tersebut and the end of the day is about sustainability dan kita boleh start tapi sustain tak ada tak tak, tak, tak okey juga ya eh? jadi itulah cerita tajuknya keseluruhan lah Yeah. Kalau tengok dekat tajuk yang saya letak kat sini Yang kami letak dekat sini Kita belajar macam mana Jepun yang hebat Sebab uh, Jepun tu negara yang paling tinggi orang tua Kalau ikut statistik dia yang paling tinggi orang tua Dan dinamakan bukanlah, bukan lagi aging society Kalau macam kita ni kita ke arah aging society Tapi Jepun tu dah super age Dah terlalu ramai orang tua di Jepun Jadi kita nak belajar macam mana dan lesson untuk Malaysia. Sebab Jepun ni dia dah lama dah dia dia aa uh, plan untuk this uh, moment kan. Jadi kita ni Malaysia ni macam tak plan plan lagi untuk orang tua So kita kena belajar lah macam mana Jepun ya Alright. So of course lah kita mulakan dengan intro uh, introduction dia. Apa isu dia? Isunya apa dekat sini? So isunya Jepun ni aa uh, super age society. Ini bukan isu lah. Ini ini uh, di di Jepun sendiri super age society dengan Uh, ramai yang lebih daripada 65 tahun dan mereka pun ada ramai orang yang tua, life expectancy makin tinggi tapi low fertility rate menyebabkan ada demographic crisis di Jepun. Okay. Tetapi dengan menggunakan pakai teknologi yang mereka ada together dengan experience dalam handling orang tua Jepun masih mampu untuk membina rakyat orang tua mereka yang aktif and healthy walaupun mereka ada fiscal pressure walaupun mereka ada beban kewangan kerajaan untuk support welfare orang tua tapi kalau kat Malaysia nampak tak saya compare daripada Jepun apa yang Jepun sedang ada dan apa masalah di Malaysia so antara masalah di Malaysia kita ni moving towards aging society 7% of our population waktu itu 65 years old and above Tahun 2020 and walaupun number ni agak smaller tetapi kita kena belajar best practices. Di Jepun untuk untuk kita prepare uh, Malaysia ke arah uh, bila kita sampai tahap aging society tersebut ya. Jadi objektifnya kat sini yang pertama kami akan examine isu faced by age, uh, old age care centers di Selangor. Of course kalau kita letak kat sini Selangor, kenapa Selangor? Kita kena justify lah kenapa kita pilih Selangor, kenapa tak pilih negeri-negeri lain. Of course, kita kena justify di bawah nanti. Okay. Investigate how Japan able to construct active aging society while maintaining their well-being. And of course, bila dah kita dah belajar, dah tengok macam mana dia buat, kita propose a model. Kita propose a model on how to create active and healthy well-being. Okay, based on best practices di Jepun dan kita explore the potential use of endowment fund bukan setakat perempuan muda, kita pun explore potential use of endowment fund dalam perspektif yang ini kami melihat dari konsep wakaf. Kenapa kita tak, tak letak perkataan wakaf? Sebab kami risau orang Jepun tak, mungkin ada yang tak faham perkataan wakaf tersebut. That's why kita letak guna pakai endowment. Okay. So untuk melihat potensi kegunaan endowment di Jepun dan juga di Malaysia untuk reduce fiscal pressure caused by the rise of the aging population. So, motivation of the study kena ceritalah sikit uh, kenapa nak buat benda tu. Yeah. So, kami merujuk kepada report daripada president of the Asian Aging Business Center sendiri yeah, yang mengatakan aging society di Jepun itu adalah satu opportunity, bukan satu beban. They should think that as opportunity uh, untuk kita jadikan orang tua-tua di sana tu belum native. Jadi, macam mana mereka buat tu, itu yang kita belajar yang kita belajar bawa ke Malaysia. Dan kenapa kita tengok kepada endowment sebab kita tengok motivation dia melihat kepada bagaimana uh, Istanbul City selepas uh, Golden Age Ottoman Empire selepas kan so bagaimana Istanbul City di di Turki waktu itu di di reconstruct balik purely menggunakan pakai wakafan. Uh, construction of the Istanbul City waktu tu banyak menggunakan pakai duit wakaf even uh, bukan setakat masjid, public kitchen, library, hospital, uh, university, public bath, markets, metri, shop semua majority banyak yang menggunakan pakai duit wakaf. Bagaimana mereka bangunkan semula city tersebut menggunakan pakai duit wakaf. Itu motivationnya dan kita melihat bagaimana juga duit wakaf yang yang ada di Malaysia boleh digunakan pakai untuk membantu rumah orang-orang tua di di Malaysia dan juga di Jepun. Okey. So itulah dia punya cerita ni. Ni cerita wakaf jugaklah. Okey, ada signifikannya apa? Kena ceritalah. Kan tadi kan dia ada cakap kat sini a uh, motivationnya apa? Signifikannya apa? Dan apa beza research ini dengan research yang lain. Ya, yeah. so motivation dah ada, so taklah signifikannya apa. So signifikannya of course kita relate kepada SDG. Relate kepada SDG uh, apa SDG dia? Jangan kata hanya relate kepada SDG, tapi tak cakap relate kepada apa? Relate kepada SDG nombor berapa? So Related kepada Eradicating Poverty, Ensuring Healthy Life and Well-being of Senior Citizen. Dan uh, signifikannya juga akan provide banyak opportunity kepada researcher untuk belajar best practice di Jepun, uh, ya yeah, dan um, dan kita akan bawa channel tersebut kepada JKM further application, collaboration and working with Japan's counterpart. Dan projek ini juga boleh membantu dua-dua negara uh, untuk design endowment fund to support welfare of the senior citizen sebab dia dia kita propose kan. Dan lepas signifikannya compare lah apa comparison antara projek ini dengan projek yang lain kan. Okay? apa comparisonnya dengan projek-projek yang, yang sedang dibuat yang lain lah macam sekarang ni waktu itu projek yang kami buat ni mainly used to propose a model hanya untuk propose a model sahaja untuk create active and healthy well-being of the senior citizen yang duduk dekat rumah orang tua, yeah and uh, lah okey dan tidak kepada benda-benda lain. Okay. So keyword macam biasalah, keywordnya apa dan metodologi. Metodologi ini yang paling kritikal. Uh, uh, even sebelum kami memohon geran Sumitomo, uh, saya ada masuk satu talk by seorang daripada UKM, kalau tak silap saya, seorang profesor daripada UKM yang dapat juga geran Sumitomo sebelum itu dan beliau pun ada tunjukkan apa yang beliau dah buat dan antara uh, penekanan paling utama ialah kepada metodologi macam mana nak apa methodnya untuk untuk capai objektif ke atas kalau objektif ke atas tu ada empat nak guna method apa untuk capai tu so yang ini kena sangat clear dan ini yang mereka akan lihat okey So kalau dalam kes ini kami guna pakai kualitatif. Sebab kita guna pakai interview dan juga FGD. (Focus Group Discussion. So kita guna pakai kualitatif. So ceritalah kualitatif tu uh, FGD tu nak buat apa. Interview tu nak interview siapa. Kena cerita detail. Uh, detail eh. So sebagai contoh of course uh, FGD yang pertama di Malaysia. Kita buat di Malaysia dulu. Di mana kita... Uh, kita buat FGD bersama dengan wakil-wakil yang menjaga rumah orang tua di Selangor. Okay. Macam saya sebut tadi, kenapa Selangor? Kenapa tak negeri lain kena cerita? Sebagai contoh, Selangor ni dipilih sebab dialah negeri yang paling banyak orang tua yang duduk dekat rumah orang tua di Selangor. So, 19.17% uh, keseluruhan orang tua yang duduk di rumah orang tua adalah datang daripada uh, duduk di Selangor. Ya, ni misal daripada JKM lah. Okay, dan uh, kami pergi ke rumah Sri Kenangan. Kita fokus di Selangor hanya kepada rumah Sri Kenangan Ceras. Kenapa pula RSK Ceras ni? Kenapa tak yang lain? Pun kena cerita. Kenapa RSK Ceras? Sebab inilah satu-satunya RSK di Selangor yang menerima rumah yang yang dijaga oleh uh, kerajaan, ya, yeah, under JKM, yang uh, accept senior citizen yang memang abandoned. Uh, yang memang abandon siapa yang yang pernah pergi area sekitar saya dia tahulah orang-orang uh, tua di sana memang ramai yang dibuang dibuang ataupun diletakkan di tepi-tepi jalan oleh relatif dan juga tak ada langsung uh, orang kata apa tidak ada langsung uh, apa namanya uh, dia punya nilah saudara mara ya dan ceritalah sedikit kenapa iaitu itu on the FGD dan uh, FGD juga kita buat di mana So cerita, so, tadi di RSK, next kita juga akan buat di JKM dan kita pun buat juga FGD di Perpadanan Wakaf Selangor. Okay. Sebab nak melihat kepada bagaimana wakaf punya duit itu digunakan pakai untuk tujuan-tujuan uh, pembangunan rumah orang tua dah pernah buat ke tidak, kenapa tak pernah buat, tanah ada ke tidak dan sebagainyalah. Okay. Uh, jadi di situlah uh, idea-nya untuk form apa tu methodnya ni. Okay, so main reason kenapa kita conduct FGD kepada tiga institusi ni adalah inilah kenapa tiga institusi sebab ini. Kena, kena cakap reason dia kenapa. Sebagai contoh, kenapa RSK sebab itulah yang paling ramai resident. Kan? Dan Kenapa JKM? Sebab JKM lah yang menguruskan duit-duit dekat setiap RSK. Dia yang bagi duit-duit kepada setiap RSK dan dia yang manage setiap RSK dan sebagainya. Dan di JKM juga yang yang boleh tahu apa isu-isu yang di, dihadapi oleh resident ataupun uh, managers of the rumah orang tua. Ya. Dan kenapa juga pusat wakaf Selangor sebab dia nak tengok bagaimana penggunaan duit-duit wakaf di negeri Selangor digunakan pakai seoptimum so, mana dan ada tak diguna pakai untuk uh, plan untuk diguna pakai untuk orang tua dan sebagainya Okey. So itu di Malaysia punya perspektif. Sebab kita dah tahu isu di Malaysia, nak tahu segala isu kat Malaysia barulah kita pergi belajar pula di Jepun. So di Jepun pula kami akan buat, uh, kami telah pun buat uh, interview. Kami telah pun buat interview dan juga site visit. Dan uh, di Sumitomo punya stall ni even yang profesor dari UKM tersebut sebelum ni mereka ada ada bagi tahulah kalau kita nak interview di Jepun tersebut kita kena tahu nak interview siapa. Siapa nak interview dan kenapa nak interview dia. Kena letak terus namanya dan organisasi. Kalau boleh ya. Sebagai contoh kat, kat sini kami uh, plan untuk buat interview bersama seorang profesor daripada Asian Aging Business Center di Jepun mana saya dapat nama profesor ni, mana saya dapat organisasi dia sebagainya, just google. Waktu tu uh, kami hanya google, google je dekat google website tu. Tengok siapa prominent researcher dalam aging society di Jepun. So keluarlah nama Profesor Takio Ogawa ni. So kita letaklah kat situ Profesor Takio. Waktu itu saya tak tak contact dia pun. Awalnya saya tak contact lagi pun ha, Profesor Takio Ogawa just letak sebab dia adalah prominent researcher ya yeah? dan dari dari inilah yang kita dapat uh, boleh dapat feedback dia bagaimana dia construct active and healthy aging society ya yeah? dan prof ini kalau tengok kepada dia punya CV nya memang antara orang yang membantu kerajaan di Jepun itu untuk membina Asian Aging Business Center so baguslah that's why kita plan ya yeah. so again uh, bila saya contact dia tak contact pun tak contact pun bila dah dapat grant tersebut baru saya contact dah dapat grant tersebut barulah kami and team contact dan dapat tahu uh, dah tak ada dah uh, tu pun dah tak ada <laughs> uh, jadi kita, uh, kita terpaksa re lah, readjust dan dapat another contact yang yang uh, again profesor juga yang kami uh, interview waktu tu Okay. Dan kami juga uh, buat interview di tiga lagi institusi yang lain Ini uh, contoh-contohnya lah uh, Again, uh, kena tahu siapa namanya dan syarikat mana yang kita nak pergi So kalau contoh nak ke, uh, nak belajar tu mungkin Nak tengok lesson learn tu macam kami pilih di Tokyo Kenapa di Tokyo? Sebab uh, di Tokyo tu memang banyak uh, rumah orang tua Memang banyak rumah-rumah orang tua yang uh, aktif yang yeah, yeah, aktif uh, menjaga senior citizen dalam pelbagai aspek mereka ada banyak aspek-aspek different Jadi uh, that's why kita pilih Tokyo yeah. so letaklah uh, kena buat buat research lah, buat research sikit institusi yang mana nak pergi jumpa nak, nak interview siapa dan of course semua orang-orang ini ialah orang Jepun purely orang Jepun dan mereka pun uh, tak berapa mahir dalam bahasa Inggeris jadi kena pastikan ada uh, translator bersama-sama semasa pergi ke Jepun nanti. Ya, yeah, itu kalau yang nak buat lesson learn lah. Macam kami punya projek nak buat lesson learn di Jepun. Okay. So jadi kena ceritalah kenapa nak nak, uh, nak interview mereka-mereka ini kan. So nak interview ni kenapa nak buat interview dan site visit sebab nak belajar macam mana Jepun berjaya uh, create active and healthy aging society. Okay. Dan daripada finding tersebut nak buat untuk apa? Daripada finding interview tersebut Uh, kami akan propose a model, a model dan uh, bagaimana uh, create active and healthy well-being and Alhamdulillah uh, kunjungan kami ke sana tu memang berbaloi lah sebab kami uh, jumpa seorang profesor tu. Dia yang bantu untuk buat polisi di Jepun uh, di, di, bersama kerajaan Jepun dan dia memang bagi model. Model depan-depan kita dia bagi model kan Alhamdulillah. So memang dah dapat dah jawapan tu Uh, yeah. So maksudnya kena betul-betul lah kena buat some research sikit lah siapa yang nak kena pergi jumpa Okay and then uh, daripada FGD tersebut uh, selepas dah conduct tersebut kita pun uh, bolehlah propose Potential use of endowment fund ini of course Jepun dia tak ada wakaf tak ada konsep wakaf di Jepun uh, Mereka guna endowment, crowdfunding uh, Dan untuk makluman Di Jepun, mereka banyak menggunakan Insurance, uh, dia ada long term Insurance, uh, long term insurance Care plan, uh, itu yang dia guna pakai Untuk menggayai kebajakan rumah orang tua Di Jepun eh. uh, So bila kita belajar tu, banyak benda Kita belajar, banyak benda kita boleh boleh bawa Balik Malaysia dan kita create a model For that dan kita publish uh, Publish untuk kegunaan untuk uh, bacaan dan penggunaan uh, uh, yang lain lah Okay And then uh, of course dalam method juga Kena ceritalah macam mana nak uh, Nak buat FGD dan interview tu sebut Result tu nak buat apa dan sebagainya ya. Macam biasalah ya. So meaning siapa yang buat methodology ni Memang kena detail Detail contoh interview, interview siapa Kenapa Kan kalau nak buat uh, Questionnaire, questionnaire nak distribute kepada siapa Kenapa Uh, sampelnya siapa, kenapa pilih yang itu, ha, kena detail. Ha, macam kita buat PhD kan, kena detail sebegitu. So detail sebegitu. Okay. And then, uh, mereka akan mohon juga expected result of research project. Ha, okay. So macam disebut tadi, macam saya tunjukkan dalam slide tadi, kalau ikut this year punya, uh, this year punya uh, guideline, mereka hanya mohon dua perkara sahaja, report dan juga financial report. Tapi macam saya sebut alang-alang tu, biarlah ada satu expected result atau dua. So di sini waktu itu kami letak situ satu journal artikel, satu buku. Ha, ni. Tapi bila du duit tu makin kurang, bila dapat duit tu makin kurang, kita tukar. Kita tak tukar, kita tak ambil buku, kita letak dua journal artikel. Yeah. Dua journal artikel, index by scopus and was. Dan Jepun ini orangnya kalau di Jepun, siapa yang uh, biasa dengan berkomunikasi dengan Jepun, mereka ni sangat sangat pangcual. Mereka ni juga sangat disiplin. Jadi kita pun takut kan dengan orang ni dengan disiplin mereka ni. So kita kena letak lah macam ni, something like this. Uh, kan? Sebab kita tak nak nanti kita jadi trapped. Sebagai contoh, uh, projek kami akan habis pada akhir bulan 3. Uh, tapi mungkin waktu itu belum publish lagi. So kita kena letak klausa sebeginilah expected to publish within 1.5 years uh, after the commencement ataupun after the completion of the research dan sebagainya lah. siapa yang rasa tak, tak mampu mungkin letak after the completion of the research. Makan boleh juga sebegitu. Okay. And then uh, research project schedule, uh, ini kena kena detail juga. Uh, project schedule-nya apa plannya? Plannya macam mana daripada benda dapat tu sampailah setahun tu apa plan nak buat. so sebagai contoh of course uh, kami akan uh, appoint RA tapi ni tak jadi sebab duit yang dapat tu sikit okay uh, and then uh, RA tu akan bantu untuk review past literature ni tujuan asal lah kan sebab tu kita guna RA tapi RA tak ada kami buat sendirilah dia review of past literature melihat kepada isu uh, challenges untuk handle orang tua di Malaysia dan kegunaan endowment fund di Malaysia dan sebagainya. And then pada Jun uh, kita buat FGD, pada seterusnya kita buat FGD lagi, kita transcribe and then kita submit submit untuk hasil yang pertama. And then ke Jepun, conduct interview, site visit, transcribe, develop, submit report, write and publish satu buku ataupun satu jurnal. So, uh, kenalah detailkan uh, bila anggaran setiap satu. Okay. <coughs> dan untuk makluman ini macam saya sebut adalah proposal asal proposal asal sebelum bajet dikat lepas bajet dikat mereka akan emailkan semula mengatakan sila revise semula bajet revise semula project schedule revise semula expected output waktu itulah kita ada uh, ada uh, ada potensi untuk ubah yang kita nak ubah lah. Yang itu yang tiba-tiba kami tak jadi pergi uh, beberapa tempat, kami tambah pula tempat. Contoh sebagai contoh di sini, kita letak sini empat, empat tempat kan. Yang hari tu kami pergi bila bila revise, kita letak hanya dua. Ada dua, dua institusi saja yang kita pergi selepas revise sebab bajet tak banyak. Dan sebab kita nak cutkan days. Dan daripada buku ni, kita tak publish buku dah. Kita hanya uh, submit report dan juga dua general artikel, Itu contohlah yang diubah. Dan di Malaysia kita tambah bukan setakat RSK, bukan setakat yang kita pergi JKM, bukan setakat pergi PWS, kita pun pergi rumah, rumah uh, apa, rumah Ustaz Kazim di Ipoh, saya tak, saya lupa lah apa nama rumahnya tu. Uh, so banyaklah yang kita boleh buat. So kita boleh, maksudnya lepas dapat uh, dana tu, kita boleh readjust balik uh, planning asalnya ya. Tapi bukanlah Habis semua plan diubah. Tidak. Okay. And then untuk uh, grant amount of course uh, grant amount tu macam disebut tadi kalau tengok dekat slide yang saya tunjukkan tadi how much is the amount kita tengok kan per project dalam 714,000 kan 714,000 average per project lah uh, meaning kita try lah try untuk tidak uh, melebihi that macam case yang kami buat hari tu lebih <laughs> lebih yang kami apply 873,200 yen ya yeah. Uh, so macam saya sebut tadi ini adalah uh, proposal asal proposal asal dan uh, kesilapan yang kami buat dekat sini kita dekat overseas ni expenses for accommodation overseas kita letak untuk lima orang. Tapi tadi dekat atas, ya, tadi dekat atas bila kita melihat kepada job scope setiap orang, ada job scope kat atas ni, ha, ni major role in the project untuk setiap orang yang pergi Jepun tu hanya dua campur ketua, tiga. So dia query. <laughs> Jepun tu orang Jepun tu query, kenapa 5 orang? Kenapa tak 3 orang? So that's why dekat. That's why dekat. So pastikan uh, kalau lima yang atas tu pun letak. Dia akan pergi ke Jepun juga sebagai contoh. Yeah. Alright. And then uh, kesilapan seterusnya yang kami buat, kami tidak letakkan uh, apa, kami tidak letakkan expenses untuk FedEx tadi. Untuk menghantar courier service. Tak ada kat sini. Courier service langsung tak letakkan. Itu pun kesilapan. Sebab itu pun kalau tak diletakkan kami tak boleh pun apply dana-dana tersebut duit tu tak boleh guna sebab nanti nak nak buat nak buat uh, financial report nanti dia akan query uh, ni tang mana pula ni sebab ini yang bajet yang dia approve sama lah macam FRGS pun kan uh, Atau ataupun geran-geran yang lain uh, kita hanya boleh menggunakan pakai dana-dana ini mengikut kepada apa yang dah di approve sahaja oleh funder okay. Uh, so pastikanlah, uh, pastikan betul-betul dan uh, make it clear. Calculation tu make it clear. Uh, contoh macam RA 3 bulan sahaja, tak berapa, ringgit. berapa yen kali 3 bulan kali seorang sebagai contoh uh, Dan yang lain lah kan, contoh macam transport untuk 5 orang, berapa anggarannya dan sebagainya okay. And then research summary, research summary ni dia, banyak, dia macam apa abstract lah Macam abstract kalau kita buat paper kan, yang atas sekali, part atas tu kita ada abstract dia kan So dalam abstract of course dia ada isu, dia ada problem, dia ada objektif ada significant ada motivation of the study method nak guna apa expected finding dia apa kan semua benda tu kena ada dalam summary sama macam kita buat research abstract okey and then uh, yang akhir page yang terakhir mereka akan memohon untuk tukarkan this research abstract ni kepada uh, Japanese punya apa ni Inilah kan huruf Uh, jadi waktu itu, waktu waktu memohon ini, <laughs> waktu memohon ini kami pun tak ada geng-geng orang yang pandai tulis bahasa Jepun. So apa yang saya buat waktu tu, saya just copy ni masuk kat Google Translate, translate sahaja daripada uh, English tu Japanese. Uh, so dia keluar-keluar saya copy paste uh, macam tu tapi jangan ikutlah itu sebab buat last minute waktu tu buat last minute so nak cepat so terpaksa buat cara macam tu tapi kalau jika rakan-rakan semua ada rakan-rakan daripada Jepun yang boleh bantu untuk untuk convertkan this English language kepada Jepun why not minta mereka tolong bantu okey <coughs> dan uh, mereka akan memohon uh, letter of recommendation a uh, ni wajib letter of recommendation ini wajib dan dia perlu menggunakan pakai letter head of the organisation. Uh, nah, maksudnya selalunya letter of recommendation ni datang daripada kita punya institusi lah yang mengatakan uh, RMC sebagai contoh recommend kita untuk apply for this grant sebagai contoh. Eh. Wajib ada. Dan uh, macam saya sebut tadi Jepun ni sangat strict. Sangat strict. Jadi kalau dikata font tak boleh lebih daripada sepuluh pastikan font ini jangan lebih daripada sepuluh. Dia kata maximum page lapan. Pastikan proposal jangan lebih daripada lapan page. Ha ni tujuh, ni lapan. Cukup. Ha jangan lebih. Ha kalau lebih otomatik takut tiba-tiba dia reject yang uh, that particular proposal lah. Okey next. Uh, ini contoh, contoh di mana kalau uh, kita dah apply kan, uh, bila kita apply dan isi semua dalam bentuk PDF, kita akan PDF kan dia dan dapat letter of recommendation dan kita pergilah kepada website Sumitomo itu tu sendiri dan apply masukkan dokumen tu dalam website dan mereka akan keluarkan sebegini. Sumitomo Foundation application complete mengatakan yang mereka dah terima lah, mereka dah terima dan dia akan bagi tahu jugaklah Result itu akan di emailkan sebelum Bila. So tunggulah waktu itu Waktu itu kami apply pada akhir Bulan, akhir 2021 Tak silap. Kami apply pada Akhir 2021. Lebih kurang macam waktu macam ni Bulan 10 macam tu Apply dan dia dapat result Pada March 2022 So macam this cycle kemungkinan Akan dapat result next year lah. Next year dalam March ataupun February dan sebagainya. Okay Alright. And then uh, Sekejap Okay, nombor ni. Okay. Dan uh, untuk yang dari UITM, uh, okay, untuk yang dari UITM, apa yang uh, anda semua boleh buat untuk dapat, dapatkan letter of recommendation adalah emailkan saja kepada pihak RMC. Emailkan saja kepada pihak RMC tapi uh, pihak RMC akan memohon untuk kita bagi sekali dengan proposal yang lengkap lah. Ini proposal yang dah siap ni. Contoh ni proposalnya emailkan kepada Prof Azura. Prof Azura adalah pengarah RMC di Shah Alam mengatakan yang ingin memohon uh, sekian nama ketua projek ingin memohon geran sumitomo bertajuk apa dan mohon untuk dia keluarkan letter of recommendation. So inilah contohnya. Contoh letter of recommendation atau dalam uh, waktu itu ialah Prof uh, Bakar sebagai director RMC, pengarah RMC. Dia dia guna pakai letter of support lah boleh juga. So ini yang akan di dimasukkan dalam website Sumitomo Foundation itu berserta dengan proposal ini uh, sebagai application. So, ini wajib kalau tak ada ni, otomatik dia akan uh, okay? gagalkan lah. Gagalkan. Okay? Of course kalau tengok kepada prosedur procedure for application, of course yang pertama uh, kalau nak apply lepas dah siap proposal dah siap proposal, email proposal tersebut pada RMC untuk dapat recommendation letter so bila dah dapat this recommendation letter of course kita kena register email uh, ikut je step ni, yang ni saya dapatkan daripada website Sumitomo sendiri uh, sama je, sama je uh, so pergi dekat this website yang ada ni klik and then dia minta register email, register lah email and then bila dah register email anda semua akan dapat satu email satu email daripada Sumitomo Foundation itu sendiri dan dalam email itu diletakkan URL, aa, link untuk apply. So kena pergi pergi kat email tu, klik link untuk apply, uh, kan? klik link untuk apply and then isi segala application form dalam tersebut dan aa, masukkan segala yang dah disiapkan, aa, apa proposal dan juga recommendation letter tu ke dalam link yang disediakan and then send bila send dia akan keluarlah tadi registration number by email seperti ini dia bagilah application number berapa so itu ini cara cara nak apply okay cara apply dan ini mohon untuk dipatuhi macam saya sebut jepun ini sangat strict sangat strict jadi form tersebut kan kan dia ada bagi form dalam bentuk word tu form tu jangan sesekali modify jangan tiba-tiba besarkan dia punya space kecilkan space besarkan ni tak jangan jangan ikut saja form tersebut jangan ubah sikit pun dan font font size tidak boleh melebihi 10.5 sorry uh, font size tak boleh kurang daripada 10.5 uh, should be 10.5 point or larger Uh, macam kalau dia kata macam ni letaklah 10.5 buatlah Arial 10.5 font dia dan pastikan keseluruhan daripada page 1 sampai lah terakhir kena 8 page only jangan lebih okay. dan tidak dibenarkan handwriting ha, uh, jangan ditulis handwriting dan total amount kena disamkan dalam bentuk yen 10,000 unit or 100 dollars unit ya. Yeah. Okay dan dokumen-dokumen tu dah submit semua uh, pastikanlah a uh, dah submit dan dapat this proof of submission. Okay, And then uh, of course lah ini yang saya sebut tadi ada category for expenses yang kita kena ni dan a uh, dan adalah beberapa terms sebagai contoh mereka masih letakkan terms on COVID-19 pandemic meaning that uh, planning of business trip schedule shall be considered flexible for destination, duration and so on. Meaning that uh, walaupun, walaupun di proposal ini kita letakkan sebagai contoh um, ya yeah. walaupun di proposal kita letakkan uh, kami akan ke Jepun pada September 2022 tapi because of the COVID this can be flexible. Ini semua boleh ubah tapi dengan syarat outputnya ada, dengan syarat apa yang kita letakkan tu kita buat. Nah, itulah tu antara prosedurnya. Dan tidak dibenarkan, tidak dibenarkan expenses terhadap remun remuneration for services rendered by applicant or their collaborators. Maksudnya duit duit tu, duit duit yang kita dapat tu nanti bukan boleh dibayar kepada ahli projek, tak boleh. Nak bayar kepada RA boleh, nak bayar kepada translator boleh, nak bayar kepada siapa lagi. Uh, kan? Proof reader boleh tapi bukan, uh, tak boleh dibayar kepada diri sendiri ataupun kepada ahli uh, research. Okay? Dan duit tersebut pun tidak boleh dibayar kepada universiti. Duit tersebut yang dapat, uh, saya tak pasti universiti lain tapi kalau UITM ni, siapa yang pernah buat perundingan sebagai contoh projek perundingan di UITM, UTV, TechnoVenture akan ambil berapa persen kan? Tak boleh macam tu, dia tak benarkan. So tak boleh ada register sebagai perundingan, kena register sebagai grant. Dan expenses untuk PC, server, printer semua tidak dibenarkan dan food and beverages pun tidak dibenarkan. Ini semua benda yang tak benar tu jangan buatlah dah tahu kan apa yang benar apa yang tak benar jangan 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 di apply pun sebab kalau kita apply untuk yang itu takut terus automatic dia reject ha automatic dia reject so ini application guide yang saya dah explain awal tadi dalam bentuk uh, slide ya, dan uh, untuk makluman semua uh, apa namanya untuk makluman semua kalau tengokkan grant period bermula April uh, meaning that pada March akan dapatlah March akan dapat result masing-masing So, grant akan bermula pada April tahun depan. InsyaAllah ramai dapat ni lah daripada Malaysia, daripada tim ni yang uh, tengok pun insyaAllah akan ada yang dapat. Okay, dan uh, bila dapat tu, bila dapat, uh, ketua projek akan dikehendaki untuk sign MOU. Uh, ini wajib ketua projek tau. Ketua projek akan dikedaki untuk sign memorandum of understanding. Antara ketua projek itu sendiri bersama dengan Sumitomo Foundation. Dan of course lah dalam dalam MOU tu ada sebut lah apa yang kena dibuat antaranya apa ni lah benda-bendanya ni. Sebagai contoh written report tu kena hantar tiga bulan selepas grant selesai and then apa sahaja uh, paper yang publish kena mention clearly nama Sumitomo Foundation sebagai contoh okey dan uh, disebut di sini nanti okay, disebut di sini kriteria kriteria pemilihan ataupun kriteria bagaimana mereka award a uh, projek ini eligibility feasibility and suitability so again kalau tengok kepada tiga term sini dia macam melihat kepada Uh, kesesuaian tajuk itu kepada Jepun meaning kita sebelum kita apply itu kena betul-betul buat research pasal Jepun ni kenapa nak kena buat bersama Sumitomo kena ada kaitan dengan Jepun okay. right. dan disebut di sini amount of grant applied may be reduced uh, kita apply banyak ni entah-entah dapat kurang uh, tapi kurang tu kena explain, dia akan explain kenapa kurang macam kami punya hari tu dia explain kenapa kurang sebab dalam dalam apa uh, researcher tu kita letak tiga uh, hanya tiga orang saja pergi Jepun. Itu nah, sebab tu dia kurang. Right. And prosedur kena melalui website, kena hantar melalui website dan kena apply dua perkara lah. Satu ialah application form dan yang kedua ialah letter of recommendation dalam bahasa uh, English ataupun bahasa uh, Jepun. Yeah dan uh, yang lain tu tak apa-apa penting yang saya pentingkan tu yang yang highlight itulah dan uh, pastikan application tersebut hantar sebelum jam 5 petang 31 Oktober waktu Jepun again mereka ni sangat strict nah, siapa yang pernah berurusan dengan orang Jepun organisasi Jepun tahu kan uh, meeting jam 10 9:50 dah kena ada dekat sana 9:50 dah tunggu kita kat luar Oh, macam tu kan. Jadi bab-bab punctuality tu sangat penting. Pastikanlah bab-bab format pun sangat penting. Pastikan tidak lari daripada format yang dimohon. Okey rasanya itu saja dari saya perkongsian sedikit perkongsian mungkin saya buka lah kot kepada Q&A lah kan. Q&A jika ada persoalan daripada rakan-rakan yang ada di sini jika ada persoalan. Okay right so kita buka jap. saya lihat kepada chat uh, Setakat ni chat Tak ada lagi lah <laughs> Jadinya uh, Tapi saya ada beberapa soalan yang diwakilkan Kepada saya doktor Ya, uh, boleh kot saya mulakan dulu dengan soalan saya ya. Um, apa orang kata ni um, sebelum. Selalunya macam itulah moderator kena tanya dulu uh, and then nanti barulah yang lain akan menyusul. Saya percaya perkara ni lebih daripada empat setengah kejap lagi ni sekarang kalau kita bertanya. Baik, um, untuk soalan yang pertama, uh, ada yang bertanya dengan saya, ini sebenarnya daripada tim kita. <laughs> sebenarnya dia bertanya, boleh ke kalau macam doktor sebut tadi, kita tak boleh apply sebagai ketua. Kan? Jadinya untuk kita yang mana jadi ahli yang dah sedia dapat ahli, kalau dia jadi ahli untuk yang team yang lain boleh ke? Uh, ha boleh. Boleh. Uh, Sebab mereka melihat uh, yang tak boleh apply lagi tu ialah ketua. Sebab yang apply dengan biro mereka tu ialah ketua. Ketua. Ha nah, ketua tak boleh apply lagi selagi mana projek tak tamat tapi ahli boleh try apply sebagai ketua. Okay. Alright. Lepas tu soalan yang seterusnya yang ini adalah few yang bertanya juga dengan saya lah. Um, adakah um, macam documentation kan? Uh, selain daripada uh, RMC punya letter, adakah Um, dokumen yang lain diperlukan juga boleh ke kalau dia attachkan If dapat collaboration uh, invitation daripada Japan ke Or any other countries or any other uh, companies yang apa uh, but, dia, dia dapat daripada sana macam lah so called Kalau ada extra tu is it, is it uh, boleh ke Ataupun memang nak specific kepada Jepun tak semestinya. Macam saya sebut tak semestinya. Tak semestinya tapi uh, sebab Sumitomo ni ialah dia imagine macam ni lah. Imagine macam dekat Malaysia kan kita ada syarikat besar-besar. Syarikat besar-besar ni dia nak take exemption. Dia nak buat take exemption. So dia akan bagi CSR lah. Dia bagi duit. Nah duit grant. Buatlah duit grant ni dengan syarat uh, I dapat reduce ataupun exam certain tax from my government. Sama lah juga macam Japan punya culture syarikat besar macam Sumitomo ni. Sumitomo ni top uh, antara Forbes punya apa? Fox punya listed company. Antara yang terbaik lah dalam list tu. So, jadi mereka ni syarikat yang sangat besar. Dalam list pun ada Sumitomo. Kan di Jepun pun hmm. ada Sumitomo. Jadi mereka ni pun kena disburse tax tapi kita nak kurangkan atau nak exempt dengan tax dia kena bagi CSR lah. Uh, Inisiatif korporat dia kepada masyarakat umum, kepada uh, Antara antarabangsa dan sebagainya. Jadi untuk menjawab soalan tu uh, dia kena pastikan tajuk tu walaupun dah tak ada kaitan tak ada nak pergi Jepun tajuk tu kena berkait sedikit berkaitan dengan Jepun. Ah uh, lah ada, ada kaitan sikit dengan Jepun itu jawapannya. Okay, alright, thank you so much on that uh, Macam chat tadi, bila kita dah bertanya uh, Ada beberapa soalan di chat Okay, saya baca dululah Yang pertama daripada uh, bakal doktor ya. Yeah, uh, do uh, Puan Aini Kamariah, Muhammad Yusof Berapa doktor apply amount? Berapa jepun pancung doktor? Ha, saya tak berapa nak faham bila dia kata pancung tu lah ha. Yang kedua, uh, daripada yang berusaha Dr. Sharifah Noah Fiza uh, Doktor, boleh doktor bagi pencerahan berkaitan proses claims Adakah sama seperti grant FRGS ataupun tidak e, ataupun yang lain-lain uh, Dan uh, maksud Dr. Sharifah juga claims for incurred expenses lah Uh, dan juga daripada Puan Wan Hasmat dalam title Adakah wajib ada perkataan atau istilah Jepun Sebab uh, tengok trend last year macam kebanyakannya ada uh, Mungkin doktor okay. boleh start dulu dengan soalan pertama daripada Puan Aini Okay soalan Puan Aini uh, Berapa saya apply, berapa kami apply lah Kami apply dalam RM29,000 29 ke RM30,000 saya lupa 29 ke RM30,000 Tapi yang dapat tu 20 satu ke dua ribu macam tu Dua puluh satu ribu lebih Dia pancung tu dekat tujuh ke lapan ribu jugalah Macam saya sebut kenapa dia pancung Kenapa dia buang tu Sebabnya kesilapan dekat proposal tu sendiri Dekat proposal tu yang role Yang saya tunjuk role tu kan Role tu ada yang saya letak Dua orang saja yang akan ke Jepun Lagi dua tu Buat FGD interview di Malaysia Jadi mereka tanya balik Bila dia bagi jawapan dekat kami tu dia kata uh, approve bajet sebanyak ini dikurangkan kerana kerana merujuk kepada proposal tu hanya tiga orang sahaja yang kena ke Jepun. Ah uh, jadi dekat kat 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 dia bagilah 21,000 lebih tak silap saya. 21,000 lebih ringgit Malaysia. Um Yelah nah tu. So bila dia cut tu of course kita pun boleh cut lah apa kita punya output. Ha, kita pun boleh cut output kita. Itu yang saya sebut tadi tu asalnya asal intention kami tu nak buat satu jurnal satu buku. Ha, tapi bila dia cut tu kita buat uh, dua jurnal tak ada buku tak ada RA. Ha, dia cut habis macam tu. Okay. Ha, jadi pancung banyak. Jadi maksudnya boleh jadi dia tak pancung. Boleh jadi dia tak pancung. Uh, kenapa dia tak pancung mungkin sebab Uh, proposal tu memang dah lengkap. Masa saya sebut tadi tu pastikan kalau semua nak ke nak nak travel pastikan semua nama-nama tu ada dalam dalam role dia untuk travel tu juga. Pastikan sebegitu supaya pancungan tu taklah besar mana kan. Okey. Uh, Dr. Sharifah ada uh, tanya berkaitan dengan proses claim. Adakah sama seperti grant FRGS etc. Okey untuk makluman doktor seronoknya grant grant Sumitomo ni kenapa seronoknya duit tu tak masuk tak masuk duit tak masuk akaun UiTM <laughs> duit tak masuk akaun UiTM uh, duit tu masuk mana? duit tu masuk akaun peribadi ah uh, duit tu masuk akaun peribadi adakah dibenarkan saya sendiri telah tanya kepada kepada pihak uh, apa namanya RMC saya tanya pihak sebab saya pun TLPI kan akan nak kena against uh, polisi kan so kita tanyalah pihak RMC waktu itu waktu 2021 tu uh, UITM tak salah ada tiga. Tiga ke empat orang dapat. Tiga, tiga grup dapat. Saya Prof Tan daripada AAGBS, seorang lagi saya lupa. So, saya pun call juga Prof Tan. Prof, duit masuk mana Prof? <laughs> Dia kata memang uh, dah tanya RMC pun. Memang kata duit masuk dalam akaun peribadi. Bila ditanya Aku dibenarkan nak. ataupun tidak, dibenarkan ataupun ini, tidak. Ini. Oh, ada, uh, ada, ada, ada. ada. Uh, ditanya dibenarkan ataupun tidak jawapannya benar tapi dengan syarat kena register masih perlu register di dalam uh, IRMIS so cara registration grant tu of course lah uh, kita kena isi borang macam biasa isi borang registration grant international dan sebagainya dan kita kena uh, acknowledge setiap uh, apa namanya acknowledge setiap report Sebagai contoh macam hari tu kami pergi ke Jepun dah belanja macam-macam kan Semua report pembelajaran tu kita kena buat dan kita kena upload dalam sistem Iremis. Dan dia akan terus daripada contoh 21 21000 lebih dia akan cut, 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 cut ikut tu Dan balance ada berapa macam tu lah yeah. Jadi uh, bab-bab claim tak ada masalah Tidaklah se-complicated kerana FRGS dan lain Sebab duit tu memang kita pegang Dan sama juga macam MOU Macam disebut tadi MOU Uh, Jepun ini memang memang style dia signing MOU kalau di, di UiTM di Malaysia siapa yang sign MOU should be VC. Uh, vice chancellor uh, ataupun VC boleh turunkan kuasa kepada uh, rektor. Rektor kitalah untuk sign MOU ataupun MOA uh, tapi Jepun punya style dia tak nak universiti. Dia tak nak universiti sign dia nak researcher yang sign. Yang ni pun saya sendiri telah bertanya dengan pihak uh, pegawai undang-undang, pejabat undang-undang di Shah Alam uh, dan memang dah ditertera dalam nilam tu bila kita apply memang diorang sendiri kata tak perlu melalui UC maksudnya researcher tu sendiri. Meaning bila kita researcher sendiri yang sign, kita lah yang tanggungjawab bukan universiti lah. Kita yang tanggungjawab ke atas grant tersebut. Yeah. So claim for incurred expenses tu of course dia akan mengikut kepada mengikut kepada uh, proposal oh, yang yeah. kita buat proposal yang kita buatlah so contoh kalau proposal kita buat certain amount ni hanya untuk ini certain amount tu hanya untuk itu dan sebagainya kita kena ikut walaupunlah kita yang pegang duit tu tapi memang kena dan ikut kan? dan kena pastikan uh, benda tu ikut kepada guideline yang diberikan sebab ada klausa di dalam di dalam uh, MOU tersebut klausanya ialah sekiranya grant tersebut Dilihat tak habis. Kita dikehendaki untuk pulangkan semula baki tersebut kepada Sumitomo Foundation. Jadi kena pastikan report tu lengkap dengan semua evidence. Sebab tu saya kata setiap kali buat perbelanjaan kena ada evidence simpan, letak dalam irmis. So bila nak buat laporan akhir benda tu semua dah ada dan hantar sahaja kepada pihak Sumitomo Foundation. Okay. Uh, next ialah Wan Wan Hasmat. Title adakah wajib uh, ada perkataan atau istilah jepun sebab uh, tengok trend last macam kebanyakan ada uh, tak wajib sebab even saya punya tajuk langsung tidak ada perkataan jepun langsung tidak ada perkataan atau istilah istilah jepun. So macam saya sebut dalam uh, dalam slide tadi boleh jadi menggunakan pakai istilah ataupun perkataan jepun boleh jadi kita belajar belajar daripada negara dia, lesson learn. Boleh jadi juga kita apa uh, compare, compare Jepun dengan negara-negara lain. Okay. Aku tak kau. Aku berdengung pula. Ada soalan lagi Dr. Syukri? Tak. Yeah. Kecil sekejap Soalan lain? Soalan Selu kan Sorry, sorry Alright, Eh, uh, terima kasih di ucapkan kepada uh, Dr. Nohayati, saya kira uh, Perkongsian pada petang ini uh, Banyak sebenarnya Dan and looking forward Untuk Uh, lain juga untuk apply sebenarnya dan saya nak menyarankan jugalah yang mana ada dalam uh, ni ada lagi tak yang nak bertanya sebelum kita end ada lagi tak nak bertanya kalau tak nak menulis tak apa uh, kita boleh kita boleh ni je kita boleh direct je saya open untuk siapa-siapa nak buka mic ke apa ke ada Cik Azman Harun Dr. Tanika Dr. Azahana. Okay, saya tak Dr. Muhammad Syukri. Dr. Syukri. Saya tak ada soalan. Hmm. Okay, okay. Okay, Thank alright. Thank you so much, Cik Azman, uh, for uh, joining us petang ni. Eh. Dr. Rozi, dan yang lain, Dr. Nurul Izwa. Do Rasa Dr. Nurul Izwa ni uh, daripada UTEM. Uh, apa ni Dr. Yati daripada UTEM uh, second advisor kepada uh, Puan Syukuria. Oh bukan? <laughs> uh -huh. Bukan pula. Okay, daripada UTEM lah. Ada few lah daripada luar juga sebenarnya Puan Halawah. Puan Halawah ada soalan Puan? Lagi? Puan Wan Aisyah, Puan Wan Mushira, ada? Okay. Saya rasa mungkin tiada Uh, mungkin uh, akan ada lah kot yang akan bertanya dengan kita Tapi kita buat recorded uh, this one Nanti kita akan masukkan dalam YouTube uh, Download daripada uh, Webex sekejap lagi And then kita akan terus masuk dalam YouTube Dan kita akan share Cuma mungkin uh, kita akan tanya balik dengan Dr. Hayati Sama ada slide macam mana ya Dr. Yeah? Kalau uh, boleh share? share Saya boleh share kejap lagi uh, ke Dr. Syukri Mungkin Dr. Syukri boleh boleh emailkanlah kepada uh, yang hadir. Uh, slide yeah. dan juga contoh proposal macam saya sebut proposal tu tidaklah terbaik tidak uh, boleh jadilah sebagai guideline dan mungkin yang kami dapat ni orang kata rezeki kan rezeki yeah. je dan uh, dia macam saya sebut sebelum ini dia tidaklah sesukar secomplicated so complicated FRGS uh, siapa yang pernah apply FRGS uh, dia tahu betapa complicatednya FRGS tu kan jadi yang ini tidak se-complicated FRGS sebab satu contoh yang saya boleh bagi kalau tengok pada list list topik tajuk-tajuk yang di di awarded last year, satu tajuk yang paling mudah diletakkan situ education. Tajuk dia hanya satu perkataan. Betul. tajuk dia hanya satu perkataan. Kalau kita hantar kepada FRGS otomatik dia tak tengok dalam dah. Terus delete. terus reject, terus reject. Dia tak kena masuk dalam dah. Dia tengok tajuk dia terus reject tapi tidak di Jepun. Di Jepun, saya bukanlah kata kita ni tak bagus, tidak. Maksudnya ada banyak benda yang kita boleh belajar daripada negara lain juga kan. So, contohnya, even the simplest tajuk like education pun diterima. Maksudnya walaupun tajuk tu hanya education, mereka melihat dalam tu kontennya apa. So pastikan konten tu uh, menarik dan detail lah, detail macam mana kita nak belajar. At the end of the day macam mana kita nak belajar daripada Jepun dan macam mana kita nak bawa benda tu ke Malaysia dan uh, diharapkan perkongsian pada hari ini banyak memberi input kepada yang hadir uh, ramai-ramailah daripada Melaka untuk apply Sumitomo Foundation manalah tahu dapat kan manalah tahu dapat insyaAllah ada yang dapat tersangkut ke tahun depan kan uh, uh, so seronoknya buat buat grant ini boleh berjalan sekali uh, boleh berjalan sekali kadang-kadang orang kata buat grant ni susah uh, tidak Siapa yang pernah ber, apa, ber, bekerja dengan saya, buat geran dengan saya memang tahu benda tu tak, tak sesukar yang disangka. Dia sukar, dia sukar tapi bila dia seronok tu, bila buat kerja seronok, jalan, dia, dia macam satu reward kan. Satu reward juga untuk diri sendiri dan juga untuk tim. Okay, jadi ramai-ramailah apply Sumitomo. Jika ada sebarang soalan boleh terus contact saya. Uh, nanti saya share segala informasi kepada Dr. Shukri. Dr. Shukri tolong emailkan kepada yang lain lah. Boleh. Tadi saya nampak Dr. Rozi kot. Dr. Rozi, Rozi. Ada kat tangan eh, Rozi? Rozi Zanaria. Rozi Zanaria. Apa Rozi apa? Betul lagi tak ada kot rasanya okey tak apa mungkin tak ada dan saya menyeru kalau boleh sesiapa yang dekat dalam ni yang dah ada proposal kalau dah prepare the proposal for uh, Sumitomo mungkin yang itu boleh di extendkan juga untuk FRGS ya yeah, uh, untuk FRGS saya rasa itu pun terbaik juga sebenarnya sebab um, mungkin ini adalah salah satu stepping stone juga sebab walaupun dia simple but uh, we can refine uh, proposal FRGS ni soon bila kita buat uh, hands on banket apa workshop nanti insyaallah tiada soalan lagi dah dan saya kira itu sahaja uh, daripada Uh, kami dan jangan lupa untuk masukkan uh, attendance, link attendance telah pun diberikan dalam ruangan chat dan boleh tengok dekat chat uh, attendance. Baik, saya rasa uh, uh, terima kasih Dr. Yati and team di Jepun ajaklah. ha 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 ha. <laughs> Baik Puan Wan Hasmat yeah. uh, Nanti mungkin Puan Wan Hasmat kot Yang dapat uh, kalau pergi Jepun tu Ajaklah kita orang juga Okay Alright thank you so much I think that's all from us Thank you so much Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh Thank you to Dr. Nuhayati Abdul Rahman juga Assalamualaikum. Thank you Dr. Yati Dr. Syukri